sejarah kemuliaan kekuatan, bila tajuk tentang Ottoman ni, kita boleh ambil poin dia tuan-tuan, yang akan merangkumi sepanjang 643 siri ni, 643 tahun punya tajuk ni, kemuliaan, kekuatan, penguasaan, penaklukan, kelemahan, keruntuhan. Okay, kita nak start macam mana mereka bangun. Bila nak bangun, mesti ada benda mulia. Saya ulang balik. Sallallahu alaihi wasallam. Bila nak dibangun oleh Allah Azza wa Jal, bila Allah nak bangunkan mereka kekuatan, hampa kena buat sesuatu dulu. Sesuatu tu apa? Kemuliaan tadi. Nak dapat kemuliaan, itulah penghampiran spiritual. Penjarakan sosial, penjarakan dunia. Okay. Rupanya SOP penjarakan dunia ni, orang Turki dah buat awal. Maksudnya apa? Mereka menjaga tahajud. Contoh macam frontliners, 250,000 tentera yang nak masuk pimpinan, yang nak masuk menjadi tentera janissary. Janissary ni tentera elite di bawah kerajaan Turki Uthmaniyah. Ketika itu paling kurang 40 hari tahajud jangan tak boleh tinggal. Termasuklah Brigid Izzuddin Al-Qassam hari ni, seluruh frontliner panji-panji hitam ni yang sudah pun wujud tuan-tuan, yang panji hitam yang kedua bukan panji hitam yang pertama, nak masuk depa ni the minimum qualification to be a member untuk nak jadi ahli ni, geng-geng frontliner ni tuan-tuan, termasuklah tentera Al-Fatih ketika itu, adalah paling kurang 40 hari tak boleh tinggal tahajud. Kita 40 hari terkejut tidur balik. Terkejut untuk apa? Sebab dah terkencing. Okay, terkejut, terkencing, tidur balik. Tahajud tu tak jumpa. Jadi sedangkan mereka tahajud 40 hari. Kurang satu harinya, disqualified. Tak boleh masuk. Nak jadi maksudnya apa? Ditrain sampai tahap macam tu. Contoh saya ingat, dalam antara modul yang digunakan pakai oleh tentera-tentera Ottoman Empire ni, modul yang digunakan pakai oleh Sultan Salahuddin Al-Ayubi dalam Perang Salib yang kedua di Baitul Maqdis, dan waktu ni tuan-tuan, sumbangan 10,000 tentera daripada kerajaan kita. Saya sebut kerajaan kita sebab apa? Kerajaan Kedah Tua disebut oleh dalam kitab Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, Syekh Daud Al-Fatani, sebahagian 10,000 tentera frontliners yang disumbangkan oleh Syekh Abdullah Al-Qumairi yang telah mengislamkan Raja Perak Om Mahawangsa sehingga yang menggunakan Sultan Muzaffar Shah, Sultan pertama orang Kedah, jajahan negeri Kedah ketika itu, menghantar 10,000 frontliners ke mana? Ke Baitul Maqdis. Maka kita juga adalah kita salah satu penyumbang frontliners di dalam kemenangan Perang Salib yang kedua, penaklukan Baitul Maqdis di bawah Sultan Salahuddin Al-Ayubi. Jadi bermaksud, sebab tu tuan-tuan, kalau tuan-tuan cek hari ni, orang Malaysia kalau pergi bagi bantuan melalui Mampim dan sebagainya, okay, bila kita sampai ke Palestin, bila bersebut Malaysia ni, mereka mengangkat Malaysia ni sebagai Palestin kedua. Saya pernah rujuk, Malaysia ni disebut sebagai Palestin kedua. Sebab apa? Sebab kita ada kaitan, kita ada sumbangan, kita ada tali, bukan tali barut, kita ada talian hayat yang sangat dekat antara Palestin dengan Malaysia. Sebab apa? Kita pernah menyumbang ke dalam pembangunan, pembinaan, kejayaan, penaklukan, the conquer dalam penaklukan Baitul Maqdis sewaktu Sultan Salahuddin Al-Ayubi, 10,000 tentera Kedah Tua ni. Orang kita tuan-tuan, yang saya duk cari, duk kaji dan duk kaji, siapa adik-beradik mereka ni, cucu cicit, piok semua ni, keturunan yang pernah menyumbang Baitul Maqdis. Sebab mereka duk koninya, geng-geng konin, geng Semeling, geng Laguna, lagu ni, lagu tu. Kita ni, Sallallahu Alaihi Wasallam, kalau boleh kita kena tahu sejarah aku ni mai daripada mana. Sebab kita nak tahu, hebatnya Tok Wan aku, hebatnya moyang aku, supaya kehebatan tu diwarisi. Contoh, ni paling mudah saya ambil dekat lah. Contoh Tok Wan saya tak pernah jumpa. 5 tahun mengaji di Mekah. Ni pendedahan eksklusif ni, tak pernah sebut ni. Kan, 5 tahun mengaji di Mekah sampai ayah saya lahir, Tok Wan tak kenal ayah saya. Sebab apa? 5 tahun duduk di Mekah. Ayah saya umur 5 tahun, Tok Wan baru balik. 5 tahun baru kenal anak. Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi nak beritahu bahawa, mungkin sikit lah kot, ada karomah Tok Moyang kita, dia turun kat kita. Jadi mungkin, bukan nak kata kita ni baik, hebat, terang mana pun, mungkin sikit macam tu lah. Maksudnya nak beritahu, kita kena tahu, oh rupanya aku ni keturunan baik-baik. Macam tu. Supaya dia menjadi satu motivasi untuk kita menjadi lebih baik. Bukan kita nak angkat kata kita dia baik. Sebab siapa rasa dia baik, dia tak baik. Tapi siapa yang rasa dia tak baik, itu yang baik. Siapa yang rasa dia lebih,
itu yang kurang. Tapi siapa yang rasa dia kurang, itu yang lebih. Okey, ayat mahal tu. Itu dia sebutkan, ulang balik. Contoh Allah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Apa yang ada pada Turki, kita ulang balik tuan-tuan. Sallallahu alaihi wasallam. Okey. Saya nak ambil kat sini saja. Hubungan rapat dengan tanah Melayu yang juga merupakan disebut dalam buku, dalam kitab rujukan saya Sallallahu alaihi wasallam, disebut oleh Prof Halil Inalcik. Prof Halil Inalcik ni adalah sejarawan Turki, dah arwah dah, yang pernah mengajar di University of Marmara, University of Ankara, pernah mencatatkan bahawa Hang Tuah, okey, Hang Tuah anak je Hang Nadim kan. Hang Tuah ni pernah hidup pada zaman Sultan Muhammad Al-Fatih. Rupanya tuan-tuan, penaklukan penyerangan Portugis ataupun Portugal lah. Okey, Portugal. Portugal, Ronaldo. Ronaldo, Portugal, Portugis. Apa kaitan? Okey, tak apa, siapa nak sokong Ronaldo, sokong. Dia tak ada kaitan. Okey, walaupun Ronaldo daripada Portugal kan. Okey, Alhamdulillah Sallallahu Muhammad nak beritahu bahawa rupanya tuan-tuan, Portugal yang menghasilkan bangsa Portugis tu, kesan dia penjajahan tu Portugis sampai hari ni, kita masih kesan Portugis menakluki tanah Melayu ni tuan-tuan. Sampai hari ni kita terasa kereta, bahasa Portugis, kereta, sekolah, apa lagi, mantega, itu semua perkataan-perkataan yang daripada Portugis. Sebab tu Serani adalah bangsa kahwin antara Portugis dan juga Melayu, maka hasillah bangsa Serani. Nak beritahu tuan-tuan, Sallallahu Alaihi Wasallam, penaklukan Portugal ataupun Portugis 1511, 24 Ogos 1511, ditakluknya Melaka. Sebenarnya peperangan Portugis ke atas Melaka adalah sebahagian daripada Perang Salib. Rupanya tuan-tuan, Perang Salib ni berlaku dekat tanah Melayu. Ini benda yang sangat kita pun tak perasan. Rupanya Portugis menyerang Melaka ni, itulah Perang Salib. Dia is a part of Perang Salib. Dia pun nak serang Turki, sebab Melaka ni adalah di bawah jajahan Empayar Uthmaniyah di bahagian timur. Nak serang Turki direct tak mampu, Portugal tak mampu, sebab Turki us Ottoman gitu-gitu. Satu negara, satu kekuasaan terbesar dan terhebat dunia, siapa pun tak boleh lawan. Jadi nak lawan direct tak boleh, dia tangkap anak dulu. Nak lawan mak tak boleh, nak lawan ayah tak boleh, dia serang anak. Maka Melaka adalah anak kepada ataupun cucu kepada Uthmaniyah, maka dia serang cucu supaya Tok Wan ni terasa. Boleh faham tak? Sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu tuan-tuan, untuk melemahkan kekuatan Uthmaniyah, maka Melaka diserang. Sebabnya tuan-tuan, Portugal lawan Turki sebenarnya itulah Perang Salib. Jadi bila dia serang Melaka, sebenarnya itu sebahagian daripada Perang Salib. Ini yang jarang dibincangkan. So Perang Salib adalah, kita berani mengatakan bahawa Portugis menakluk Melaka adalah sebahagian daripada Perang Salib Portugal untuk melemahkan kerajaan Turki Uthmaniyah. Okey, yang ni kita akan sebut kemudian. Sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, ibu dan ayah, ya. Okey. Apa yang ada yang kita boleh ambil pengajaran? Saya sebut siap-siap tuan-tuan. Okay, ini antara key point ataupun ibrah yang kita boleh ambil secara awal. Okey. Disebut dalam surah Sallallahu alaihi wasallam, surah apa ni? Surah Ali Imran. Meneruskan kekhalifahan legasi. Maksudnya apa? Dalam Ottoman Empire ni, dalam Turki Uthmaniyah, sebenarnya mereka nak beritahu kat kita bahawa tuan-tuan, Allahumma salli alaihi wasallam, ketika Islam takkan kalah. Tapi ketika Islam diangkat dan dijulang, di mana suara dan tangan-tangan kamu? Saya ulang tuan-tuan, Islam takkan kalah dan Islam pasti akan menang. Tapi ketika Islam menang, di mana kita? Di mana suara kita? Di mana tangan kita? Di mana jeritan suara kita? Di mana kaki kita? Di mana sumbangan kita ketika Islam diangkat di puncak? Jadi poin kat sini, Uthmaniyah nak bagi tahu kat kita, okay, kami dah buat dah kerja kami. Kami dah sambung dah kekhalifahan, legasi yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami dah buat. Apa buktinya? 643 tahun dunia. Kami dah sebarkan, kami dah buka masjid, kami dah sebarkan Islam. Hampa buat apa? Maka tuan-tuan, poin kat kita, okeylah ni kita kena teruskan. Baton panji Islam diserahkan oleh Turki Uthmaniyah bila jatuhnya 1924, kami tak larang dah. Pas. Kami serah baton ni ke hampa. Sekarang baton Islam ada di tangan kita. So what should we do? Apa yang kita kena buat ni? Sebab mereka dah bukti ke, Ottoman Empire dah bukti mereka meneruskan kekhalifahan yang ditinggalkan oleh
Nabi, nubuah, minhaj nubuah dan juga Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, sahabat frontliner dulu dah buat, Turki Utsmaniyah sambung. Turki Utsmaniyah jatuh, kita sambung. Soalan ni kita sebenarnya meneruskan apa yang Ottoman tinggal.